Assalamualaikum. So I'm back with another video. Ramai sangat orang request nak this tutorial, tudung tutorial. So kalau you guys nak tahu macam mana I pakai tudung ni, keep on watching. And I'm so sorry, I dah lama sangat tak upload video. And macam ni, tudung dia macam, oh ya Allah, saya ingat lah I pakai tudung. Okay, macam ni. Belakang dia macam tu tau, dia ada V shape. And tudung ni, style ni boleh pakai dengan any material punya tudung, like chiffon ke, satin silk ke, milk satin silk ke, apa-apalah. I pakai ni milk satin silk warna s'mores, dark scarf. Enjoy. So you letak kat atas ni macam ni, and then sama panjang je, dua-dua belah sama panjang, ataupun you boleh buat sebelah pendek, sebelah lagi panjang if you nak tudungnya lebih labuh. Macam I nak yang biasa-biasa je. Kalau you nak biasa-biasa je macam I punya, sebelah yang pendek tu ataupun dua yang sama panjang tu, you bawa pergi sini. You tarik yang hujung je tau. Kan dia macam ni kan, tarik yang hujung ni je, hujung ni. Okay, tarik hujung ni, pergi keliling, pergi ke belakang. So you biarkan macam tu je. Oh ya, you perlukan dua pin je, satu jarum peniti, satu pin biasa. Okay, yang biasa ni je. Lepas tu yang sebelah lagi ni, ni you biarkan dulu sebab nanti you nak pin sekali dengan this side punya. So this one you tarik yang hujung je juga, hujung saja. Lepas tu nampak ni, ni kan yang tadi tu you letak kat bawah, you pin sekali kat sini. Biasanya I tak pin, I masukkan je dalam my baju and selit dia dekat my kat dalam lah. And you pin. Lama susah ni. Okay dah. Lepas tu ni masukkan je macam tu. Masukkan. Lepas tu okay, pin ni. Yang jarum peniti ni you pin dia ke atas, right here. Tapi adjust lah you punya tudung macam mana kan. Adjust dia. Okay. Pin kat atas ni. So I tak tengok kamera sebab I tak cermin lah. I tengok tu je. Okay, pin dah siap. Lepas tu kan nampak macam dia macam, alamak macam faham tak, macam kembang kan. So you tarik je. Tarik yang atas ni kan ada yang bawah tu kan. So jangan tarik yang bawah, tarik yang atas je macam tu. Rasa sama je kot macam tu. Okay, simple je. So yeah, selamat berjumpa. Bye. Assalamualaikum.